Awang jatuh cinta lagi? Awang! Awak dulu. Tapi sumpahan awang tu belum hilang lagi kan? Mungkin kita boleh cari jawapan macam mana nak hilangkan sumpahan bawang tu. Sekarang ni, bantuan daripada rakan-rakan memang diperlukan. Makin mengagutlah korang ni. Nak tahu, nak happy keluangan you. Semuanya demi diri awang dalam episod 6 Friday Aming Love, Khamis ini, 8.30 malam di Aurora TV 9, saluran 119.